PDRM mengesahkan Lau Taik Joe atau dikenali sebagai Joe Lau tidak pernah bekerja di syarikat One Malaysia Development Berhad 1MDB. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun dalam satu kenyataan menegaskan berdasarkan keterangan dan siasatan tiada keterangan kukuh mengaitkan Joe Lau dengan keputusan dan urus niaga yang dibuat 1MDB. Siasatan mendapati semua keputusan dan urus niaga syarikat berkenaan dibuat oleh pengurusan dan lembaga pengarah. Bagaimanapun katanya, jika terdapat sebarang keterangan baharu terhadap ahli perniagaan itu, PDRM akan mengambil tindakan sewajarnya mengikut undang-undang. Mengenai rampasan kapal layar Equanimity di perairan Bali 28 Februari lalu, Tan Sri Fuzi menegaskan PDRM tidak menerima sebarang makluman daripada pihak berkuasa Indonesia dan Biro Penyiasatan Persekutuan FBI. Juga, tidak pernah dihubungi mana-mana pihak bagi membantu siasatan berkaitan kapal berkenaan. Menurut beliau, tindakan pihak berkuasa Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat merampas kapal yang didakwa dimiliki Lau Taik Joe itu adalah suatu tindakan pelucutan sivil di Mahkamah Amerika Syarikat terhadap Lau dan bukan terhadap 1MDB.